sungguh tak kusangka buat saya sungguh sangat terkejut geng. Malaysia anggap Aceh macam saudara sendiri menginginkan Aceh bangkit kembali. Hai, halo geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya, saya story sebelum video ini saya mulai Gimana kabarnya kalian semua Semoga semua yang menonton video ini Baik-baik saja dimurahkan rezekinya Selalu berpikiran yang positif dan dijauhkan dari marah bahaya oleh Tuhan Yang Maha Esa Malaysia anggap Aceh dah macam saudara sendiri geng. Tak tega apabila rakyat Aceh tengah menangis kelaparan apalagi sampai meninggal karena kelaparan. Dan Malaysia menginginkan rakyat Aceh, seluruh rakyat Aceh bangkit kembali. Kini tular di media sosial, media televisi Malaysia memberikan informasi yang sungguh membanggakan untuk rakyat Aceh. Terima kasih orang baik. kasih Alhamdulillah ini Api kak satu terak satu untuk kak Aceh Tamiang jika uh, uh, berangkat dua-duanya, okay. jom follow bersama kami. Uh, okay. Terima kasih banyak, okay. okay. banyak. Terima kasih, terima so, kasih. Kita pulih oh, macam lah, apa? Sot orang ni adalah masjid yang selamat dekat sini di tepi sungai Aceh Tamiang. Terima kasih korang yang sudi ikut donation dengan kami hasil donation korang saya bawa dekat sini kita bagi dekat sini kita tengok masyarakat sini masya-Allah tak tahu nak cakap ini adalah masjid satu-satunya yang tinggal dekat sini masjid ah sekarang itulah di depan tadi ada saya saya saja kan ya Allah Ok Aceh Tamian Tur Aceh dah masuk ke Aceh Tamian Tur Aceh sampai Terima kasih Donator daripada Malaysia dan Aceh Korang semua terbaik Di sebalik lenyapnya rumah, hilangnya harapan, munculnya pelangi selepas hujan. Dalam kepedihan, kesedihan, kesakitan dan keperitan untuk bangkit semula, hadir rumah senyum yang mengembalikan sinar dan cahaya buat mangsa bencana Aceh yang sebelum ini hidup gelap gelita. Wartawan Nur Hashimah Ismail yang kini berada di wilayah Indonesia itu melaporkan. Projek kemanusiaan Rumah Senyum hasil inisiatif Ekonsif dan MyCare membina kediaman sementara demi memberi perlindungan asas kepada mereka yang hilang segalanya. Ia bukan sekadar tempat berteduh tetapi menjadi ruang untuk mereka kembali merasa selamat dan membina semula harapan dan masa depan. Kehadiran rumah senyum bukan hanya struktur fizikal tetapi simbol keprihatinan dan solidariti kemanusiaan Malaysia terhadap mangsa di Indonesia yang diuji dengan dugaan berat ini. Rumah senyum ini adalah strukturnya adalah daripada kayu dan zinc yang harganya dalam RM2,000 hingga RM3,000 tapi rumah senyum ini memang dapat Uh, orang kata dalam dapat duduk untuk jangka masa panjang lah. Uh, diharap kita apa, rakyat Malaysia kita dapat bersama-sama lah. Apa, -apa dapat uh, mendoakan dan menyumbang kepada saudara-saudara kita yang ditipu musibah di Aceh ini. Mengulas selanjut katanya, rumah senyum itu dibina bermula hari ini dan desa Gedumbak yang terletak di daerah langkahan Aceh Utara menjadi lokasi pertama pembinaannya. Sebelum ini projek berkenaan pernah dilakukan di Palu dan Lombok bagi mangsa bencana di sana dan ia sangat berjaya. Mas Imran berkata demikian kepada kru berita Al-Hijrah selepas menyampaikan bantuan mendesak iaitu 300 kanvas bagi penduduk terkesan bencana baru-baru ini di desa Gedumbak. Program ini turut mendapat kerjasama Islamic Relief Indonesia. Kawasan ini menempatkan kira-kira 1,700 penduduk dan merupakan antara paling teruk menerima kesan akibat banjir lumpur dan tanah runtuh yang melanda Sumatera. Menurut Ketua Desa, daripada 450 rumah, 90% daripadanya ranap ekoran arus bah deras yang turut membawa kayu balak dan menghentam rumah penduduk. Alhamdulillah sekali saya mengucapkan ribuan terima, terima, terima kasih untuk warga Malaysia yang telah membantu kami membagikan terpal ini. Dengan ini kami dapat mm, merata. Sebelumnya belum belum dapat merata. Dengan itu kami mengucapkan terima kasih untuk warga Malaysia yang telah membantu warga kami di Aceh. Mau ada kasur, enggak ada tempat tidur kan? Itulah yang kami harap Itu, itu jalan yang bersih Kadang-kadang bisa bikin kem di rumah. Itu kan. Eh? enggak bisa nih jalan sana mau ke kubur bisa tuh semoga dapat juga bantuan dapat bantuan dapat eh uh, sama orang-orang luar kayak itu karena kami pun uh, kalau enggak dapat bantuan dari orang-orang kami di sini mau makan apa uh, tempat lahan-lahan untuk -lahan mencari duit dah enggak ada gitu uh, rumah pun enggak ada ketika ini ada yang berteduh di surau yang masih utuh dan ada juga tinggal di dalam kemah dalam keadaan yang menyayat hati Selain kediaman mangsa banjir lumpur juga, amat memerlukan air bersih. Selepas lebih tiga minggu, mereka masih terputus bekalan berkenaan yang dilihat paling kritikal ketika ini. Selepas banjir lumpur surut, sungai berdekatan dan juga air yang berada di sekeliling saya ini menjadi harapan terakhir bagi mangsa bencana di sini. Meskipun sedar dengan risiko kesihatan menanti mereka, namun mereka tiada pilihan. Ekoran tiada bekalan air bersih sehingga kini. Laporan Nur Hashimah Ismail bersama juru kamera Zamir Zukefli Aceh Utara Indonesia untuk berita Aljrah. Pagisnya memang sungguh sangat tragis. Siapa yang tak menangis? Meskipun tak mengeluarkan air mata, saya yakin orang juga menangis di dalam hati untuk menahan kesedihan tengok warga Aceh. Dan ini bencana ini lebih dari bencana tsunami pada tahun 2004. Malaysia tergelak. Malaysia terbuka hatinya, bukan hanya memberikan bantuan berupa makanan. Di dalam video tadi, kita dengar sendiri bahwasannya warga Aceh itu didap mendapat bantuan dari warga asing berupa makanan. Itu saja, sungguh sangat terima kasih, sungguh sangat bersyukur. Dan kini Malaysia tak puas hati kalau bantu hanya berupa makanan dan juga pakaian. Malaysia menggerakkan warganya menggerakkan majelis-majelis di Malaysia sana membantu rakyat Aceh, bina masjid, bina surau, bina sekolah dan 1700 warga hilang. Akan dibina, akan dibuatkan rumah satu persatu. Astagfirullahaladzim, ya Allah berikanlah pembalasan kebaikan untuk orang Malaysia yang baik-baik hati ini, geng. Malaysia ini bukan hanya saudara, bukan apa ya, geng. Malaysia ini di luar negara, bukan satu negara, luar negara. Karena Malaysia itu bentuk rasa kasihan dan begitu besarnya solidaritas Malaysia, Malaysia itu anggap warga Aceh macam saudara sendiri. Bahkan di Malaysia itu juga ada yang namanya kampung Aceh. Itu pun juga dianggap macam keluarga sendiri. Ya, seperti abang adik macam keluarga sendiri gitu. Lepas itu di Aceh sendiri yang berbeda negara. Malaysia pergi ke Indonesia itu mesti pakai paspor karena beda negara dan dibela-belain bina rumah satu persatu hal ini belum tentu dilakukan oleh pejabat Indonesia yang sombong pejabat itu yang sombong yang tak tahu terima kasih tapi Malaysia tutup mata dengan hinaan caci makian macam itu sebab Malaysia hanya percaya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau melakukan kebaikan, Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti akan membalas kebaikannya juga. Kalau bukan di dunia, di akhirat pasti akan mendapatkan hikmahnya. Dan satu lagi yang mau saya tayangkan kepada orang semua, bahwasannya sifat-sifat asli orang Malaysia, termasuk juga relawan-relawan Malaysia, dia itu membantu rakyat Indonesia benar-benar ikhlas dari dalam hati bukan karena followers ataupun bukan mengandalkan bantuan dari media sosial. Kita tengok dulu penjelasan dari relawan Malaysia. Saya langsung tak tahu yang saya viral. Saya tak nak viral ni. Oh. Saya tak nak minta, saya tak nak langsung viral ni. Saya niat datang supaya orang Malaysia nampak. Jadi ketika kami di sana boleh bagi bantuan lagi. Oh okay. Jadi okay. saya ingat tahu lepas dua hari baru saya tahu yang yang sudah kecoh satu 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 Indonesia. Saya tak tahu sebab bajunya yang dia pakai tu kan. Saya ingat tahu itu baju apa. Bukan saya rekod tu tu sama siapa tu jadi jadi seorang tu. Itu orang uh, orang Aceh yang rekod tu Bukan saya tu Betul tu bang Saya repost video pun dia turun You Tak tahu kenapa Ada orang tak boleh Tak ada Kak Adel mana bang? Kak Adel tengah meeting sana Kak Adel tengah meeting Kita mau pergi hantar bantuan di Malaysia pula Tengah meeting sana nampak Kasihan anak ke Allah ini daripada semua orang Malaysia juga. Ha, nah, bukan arah nak ke daripada bisnes kami kami masukkan di Arena Care dan bila kita sampai di lapangan kita memang akan buka sekejap ada orang juga yang macam ada orang dengki juga ada orang dia ada orang macam tak puas hati macam nak cari pasal macam nak suruh audit apa semua kan saya adalah orang yang buat semua benda berdokumentasi ada dokumentasi jadi kalau nak nak Allah Wallahi kami Saya boleh cakap Saya dengan Adel Wallahi Satu sen pun tak ambil Boleh tanya wow. adik adik kami Boleh tanya yang pernah bekerja dengan kami Ariana Care Wallahi Satu sen pun tak ambil Satu sen pun tak ambil Untuk orang Tapi tak apa nak tengok audit Man datang ofis Tak payah nak sibuk-sibuk kat dalam tu Datang ofis Saya bukan jenis yang nak tunjuk Kita ada documentation kita Kita ada file kita Man datang Terima kasih saudaraku dari Malaysia telah membantu kami baca. Abang sudah tahu kan gimana perangai? Saya sudah tahu. Uh, uh, pulang dari Aceh agaknya berkutu bukan saya tengah stres saya tengah stres bukan berkutu tengah apa cakap Hendra sabar sabar ya kami ya kami dipersilikan tapi enggak apa-apa kami cuba lagi uh, tapi saya tahu memang rakyat rakyat saya ni memang sangat marah saya tahu tapi enggak um, uh, kita hanya mampu merancang kan Allah yang Allah yang menentukan jadi uh, kalau di Malaysia lupakan parti-parti politik partai-partai semua ketepikan selamatkan orang dulu tak ada politik-politik dulu di Malaysia kalau banjir tak sempat nak lapar makin kenyang kita makanan banyak gila ya betul kalau kat Malaysia kalau banjir memang tak sempat nak lapar sebab makanan banyak lepas tu pemerintah keluarkan dulu orang yang orang yang Uh, tengah sakit Orang yang banjir uh, banji rumah dia Sebelum banji masuk rumah Dia orang dah dikeluarkan dulu Tapi kalau Di sini Eh kalau di di sana Dua minggu tak datang-datang orang ni Dia orang uh, Dia orang uh, uh, keluar berita macam dia orang datang Tapi dia orang tak datang Dia orang bo bohong uh, Kalau budak dia orang cakap Dia orang bohong Lepas ni misi bantuan kat mana pula Lepas ni kita akan hantar dekat Ni lah saya tengah tunggu Sama ada Kuantan, Terengganu ataupun Kelantan akan bergerak pada hari Ahad itu saya tengah dapatkan info tempat tim saya pun tengah dapatkan info so kalau kita akan bawa biasanya kereta buat lori dengan kita punya uh, kita punya monster truck kita lah kan ada jumpa mayat tak hari tu uh, mayat gajah je jumpa mayat yang like, bau mayat bau cuma mayat dah di bawah di bawah tu dah dalam 3 tingkat 4 tingkat ke bawah tenggelam jadi baunya agak kuat Bahan terima kasih sudi baca Allah saya tak tolong apa pun. Orang Malaysia pun bantu juga. Saya datang hantar je amanah tu daripada bisnes uh, pengusaha uh, uh, apa? Daripada bisnes saya, bisnes isteri, ada rezeki lebih kita salurkan. Lepas tu bila sampai di lapangan, di Aceh baru kami buka, buka nombor akaun. Kami bukan hari-hari minta semangat kami bukan begitu. Jadi kami kami lebih niatnya adalah daripada rezeki yang kami dapat, kami bagi sebab dalam rezeki kita ada rezeki orang lain, bukan rezeki kita semua. Dan kalau nak lebih uh, berkatlah rezeki tu Harap ada keberkatannya Kita bagi pada orang yang memerlukan uh, Sebab kek tu Kalau kek kita makan seorang Kita muntah Saya ulang lagi sini Kek kalau kita makan seorang Kek kalau kita makan seorang-seorang muntah Kek kalau kongsi-kongsi-kongsi-kongsi-kongsi kongsi 10 kongsi, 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 orang Semua orang akan happy Jadi kita kongsilah rezeki kita dengan orang lain Percayalah Allah akan bagi lebih banyak lagi pada kita dan Allah bila kita mudahkan urusan Allah Kita berjuang di jalan Allah Allah akan mudahkan urusan kita Allah akan Percayalah Allah akan bagi macam-macam dekat -macam kita Sebab itu dah berlaku pada saya uh, eh, Harap adilah sekelumit Pahala untuk akhirat itu saja. Kalau nak kata Kami ni memang minta semangat saja Tidak Penting dah hadir daripada kami dulu Macam gitu Malaysia dah ready tempat mengungsi Setiap ada banjir dan agensi Ya betul kan kat sana kat aci tu tak ada jentera berat ke untuk tolak selut tu? Ah ha, Mr Hakim soalan yang bagus. Okay. Bukan tak ada. kan? Tapi kalau rakyat biasa mampu tak nak nak upah jentolak tu? Tak ada. Sepatutnya pemerintah hantar jentolak tu untuk tolong korek kan, tapi dia tak buat. Diorang tak bantu. Dia bantu tempat-tempat dia. Tempat-tempat yang tak menyokong dia dia tak bantu. Memang dipersulitkan orang ni, kesian uh, Nenek yang tak makan tiga hari saya bagi air Ya Allah Aku tak boleh, aku stres Ada yang seminggu tak makan Bagi makan Boleh bayang tak muka dia macam mana? Ini Negara jiran kita ni Dia bukan, bukan, bukan Bukan Syria Bukan, bukan Gaza Ini negara sebelah ni Tapi seumpama sana Kita dah sampai Lubnan Saya dah sampai Lubnan uh, Dah tengok dekat Afghanistan Afghanistan Lubnan, Syria Uh, Gaza ni si tak sampai Adel Adel sampai uh, uh, Afrika Tapi itu jauh Keadaan macam tu kita faham Ini negara jiran kita Kita tengok macam tu Tak sampai hati Sebab culture sama uh, Culture sama Bahasa lebih kurang kita Tak kita orang Melayu Bila tengok orang Melayu sendiri Sakit macam tu sakitnya hati Sakitnya hati Hancur hati bila tengok orang Melayu Orang Melayu aku cakap ni orang Melayu kita lah Macam, macam orang kita Memang orang kita lah cerita dia Orang Melayu Malay, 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 Melayu, Melayu. <guluh> Kita ni serumpun. Jadi bila aku tengok nenek tu macam nenek aku, aku tak boleh bela lah. Aku, aku tak boleh tahan. Aku tak boleh tahan. Kenapa sampai begini dibiarkan? At least kalau budak-budak muda aku tak kisah. Ni orang tua kakek lah, nenek lah yang umur 80 lebih ni. Takkan 3 hari, 4 hari tak makan. Wah, oh, teruk. Tapi kat Malaysia ni, tak seteruk itu Tapi kalau anda kata ada Tak seteruk itu Tapi ada juga yang di luar Di dalam kawasan pedalaman yang tak dapat makanan Jadi yang tu kita hantar sebab kami Alhamdulillah di Malaysia kita ada boat Dengan kita ada kita punya uh, four, four wheel kita lah Four by four kita ha. Uh. Best tak ke Aceh? Best Cuma kesian sangat-sangat Tak sampai hati tengok keadaan diorang Katanya ada listrik Enggak ada bohong. Jangan bohong. Enggak ada. Gelap. Kami, eh kami ada video kita orang turut. Okey. Matikan lampu. Gelap sebilap gelapnya Jangan tipu ada listrik. Jangan tipu gitu. Sian. Jadi sebab tu kami bawakan juga genset. Sebab tu yeah. next ni kalau boleh kita nak bawa genset generator ataupun Tengoklah apa yang kita boleh buat Kita boleh bawa Sebab hari tu pun kena tiga kali lipat dipersulitkan yang baru ni jadi kita cuba lagi kita jangan putus asa untuk bantu orang kan kita jangan putus asa untuk bantu orang saya rasa lah orang-orang Aceh ni akan masuk syurga sebab musibah dia orang ni dengan dia orang punya sabar ni sebab orang kata uh, kan ada ustaz ustaz Adi Anwar pun ada bercerita dalam ceramah kan ha. ada hati, hati orang kaya Ha, ada hati orang kaya. Ni saya cakap dekat termasuk diri sendirilah. Ha. Ada hati orang kaya sebab yang dalam syurga tu ada orang yang susah saja. Ha. Orang kaya di tempat dalam syurga. Ada hati orang kaya takut tak ada tempat dalam syurga nanti. Jadi kita nak ada tempat dalam syurga. Ha, untuk orang-orang Malaysia yang ada dalam ni. Saya sampai sa Saya sampai sana baru saya tahu konflik-konflik dia -konflik ni. Ha sangat teruk ah. Oh. Lebih teruk je memang apa belum tahu macam mana waktu dia Allah, saya tahu semua. Saya tahu sebab saya adalah orang suka sejarah. Saya suka tanya, tanya, tanya. Saya akan korek, korek, korek sampai saya tahu semua. Cik best. Tapi Acik tengah sakit. Acik sedang menderita. Jadi kita kena bantu Acik dulu bagi dia pulih. Ha, kalau nak saya nak saya nak, ber, saya nak pergi lagi Aceh sebab saya first time pergi. Orang Aceh sangat-sangat baik. Lepas tu sebenarnya Aceh sangat cantik tapi itulah. Kalau dah orang atas macam gitu kita nak buat macam mana kan? Kesian rakyat dia tapi rakyat dia Bukan dia macam ni eh? Macam rakyat dia dia, dia tahu je di, di, sedang diperbodohkan. Rakyat dia tahu. Ah, ha, ini cakap je. Tapi rakyat dia biar je. Tak ada ni macam Alahai dah, Selalu kena dah Jadi diorang ni bangsa yang sabar Memang sabar gila Tempat sama yang kena tsunami ke? Tsunami ni Dia tsunami ni dia debang Satu kali dia, dia hilang Kan? Lepas tu Dapat bantuan luar Jadi cepat kemas Cepat bersih Yang ini Ni bukan banjir ni datang daripada laut Banjir ni datang daripada hutan Daripada Daripada atas gunung Mengelongsor semua Bayangkan eh kalau kita punya gunung tu, pokok-pokok daripada gunung tu semua jatuh. Dia akan jatuh daripada gunung. Bayangkan kelajuan dia tu. Dan dia akan jatuh sangat jauh. Ha, kita tak ada kat Malaysia macam tu kau orang. Sebab diorang, diorang business. Diorang punya atas-atas business, hising kat orang bawah dia lah. Saya ada dekat KL juga bang. Ha. Banjir bawa sekali dengan kayu. Balak nampak. Ha. Dia tak, dia Kayunya dipotong cantik Kayu dipotong cantik sangat Wah, terima kasih Allah Saya hmm. Jangan terima kasih sama saya Saya dapat bantu sikit je Sebab kami dipersuli Kami cuba lagi nanti InsyaAllah Kami cuba lagi ah, Dan minggu depan InsyaAllah Tim daripada Sumut Flotilla Dengan CSM akan pergi Ah, Kita lah Kawan Teruk sangat Kat Malaysia tak jadi hmm. macam tu teruk tak. Kalau korang nak tahu, kelapa sawit, kelapa sawit ni tak boleh tahan air. Kelapa sawit, dia serap air sekejap je. Bila dia dah penuh, dia tak, tak serap air. Jadi, dia keluar. Pokok sawit, dia tak boleh tanam dekat atas. Saya pun tak tahu kenapa dia orang tanam dekat atas bukit. Sepatutnya, sawit tanam kat bawah. Macam kita, negara kita kan sawit kan tanam kat bawah. Macam kat Sepang kan, sawit semua kan. orang tanam kat atas bukit. Jadi, bila hujan, dia orang pokok-pokok yang sepatutnya atas bukit dia orang potong pokok yang tak ada air sepatutnya hujan kalau atas gunung tu dia takkan kena ke bukit tu tapi sebab dia tanam sawit habis lah sawit dia tak tahan air jujur bang ya jujur saya ucapkan yang pertama banyak-banyak terima kasih kepada orang-orang baik Malaysia relawan Malaysia NGO Malaysia rakyat Malaysia Kerajaan Malaysia, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Di sini, saya amat merasa malu di saat negara jiran berbuat macam ini, kemana para pejabat-pejabat kita. Dan saya pening, macam mana kita nak membalas kebaikan orang-orang Malaysia itu? Sementara ini, kita hanya boleh mendoakan biar Allah memberikan rezeki yang lebih lagi dilancarkan rezekinya, disehatkan jiwa, raganya, jasmani dan rohaninya disehatkan semuanya. Anak cucunya dijauhkan dari malak, dari malak bahaya oleh Tuhan yang Maha Esa. Kami sebagai orang Indonesia hanya boleh mendoakan. Sebab kita kami nak membantu ataupun membahas kebaikan Malaysia. Membantu macam mana kita hanya boleh membantu mendoakan saja semoga Allah tahu dengan kebaikan-kebaikan orang Malaysia dan saya yakin Allah memang tak pernah tidur Allah Maha Tahu dan Allah Maha Adil. Saya ucapkan baik terima kasih kepada rakyat Malaysia. Malaysia memang memberikan bantuan besar-besaran, bukan hanya berupa makanan tapi juga rumah, bina rumah tak kena banjir aja orang Indonesia masih ramai yang belum boleh pindah rumah tapi ini orang Malaysia orang di luar negara dan yang tak kita sangka membuatkan rumah memberikan bantuan berupa apapun saya ucapkan terima kasih beribu-ribu saya ucapkan terima kasih untuk rakyat Malaysia dan apa pendapat korang mengenai ini? Coba tulis di kolom komentar, dan berjumpa kembali di video saya yang berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.